Gereja-gereja di dunia berkata bahwa mereka juga mempercayai Tuhan Trinity. Bapa, Anak, dan Roh Kudus adalah satu Tuhan, tapi memainkan tiga peranan yang berbeza. Perkataan Trinity berasal daripada hakikat itu, bukan? Satu Tuhan memainkan peranan sebagai Bapa, sebagai Anak dan sebagai Roh Kudus. Dan zaman Dia memainkan setiap peranan itu berbeza. Hari ini, mari kita ambil masa untuk memahami perkara ini. Pada zaman ini, apabila kita berkata, kami berdoa dalam nama Kristus An Sang Hong, sesetengah orang terkejut dan memfitnah kita, berkata, adakah gereja Anda tidak mempercayai Yesus? Gereja Anda gereja pelik. Tidak kira apa yang berlaku, kita harus mengikut ajaran-ajaran Alkitab dan para nabi. Dalam buku Matius bab 28, Yesus memerintahkan kita untuk pergi dan pertama sekali kita membaptis semua bangsa. Bagaimana cara untuk kita membaptis mereka menurut perintah Yesus? Baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Kalau begitu, kita harus mengenali siapakah Tuhan Bapa, bukan? Dan bukankah kita harus mengenali siapakah bekerja sebagai Tuhan Anak? Begitu juga, bukankah kita harus mengenali Tuhan Roh Kudus? Apabila kita mengetahui nama-nama mereka, kita dapat dibaptis dalam nama mereka dan menjawab, amin, bukan? Oleh itu, Tuhan memberitahu manusia tentang nama Tuhan, yaitu nama penyelamat pada setiap zaman, daripada masa Adam hingga kesudahan dunia. Mari kita lihat buku Yesaya bab 43 ayat 11. Akulah Tuhan dan tidak ada siapa, juru selamat selain daripadaku. Hari ini, kita boleh bertanya kepada mereka yang percaya kepada Yesus. Di sini, Alkitab berkata bahwa tiada penyelamat selain daripada Yehova. Mengapa Anda percaya kepada Yesus? Mereka tidak dapat menjawab. Mereka tidak tahu sebabnya. Ini kerana mereka tidak mempunyai pengetahuan untuk memahami Trinity, untuk memahami hubungan antara Tuhan Bapa Yehova, Tuhan Anak Yesus, dan Tuhan Roh Kudus. Nabi Yesaya dengan jelas merekodkan firman Tuhan Yehova, Akulah Tuhan dan tidak ada juru selamat selain daripadaku. Mengapa? Pada zaman manakah Nabi Yesaya hidup? Antara tiga zaman, dia hidup pada zaman Bapa. Pada zaman Bapa, Tuhan tidak memberikan nama selain nama Yehova sebagai nama penyelamat. Namun, 2000 tahun yang lalu, Tuhan datang ke bumi ini dalam badan sebagai seorang anak, menurut ramalan Alkitab. Mari kita lihat buku Yesaya bab 9 ayat 5. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putera telah diberikan untuk kita, lambang pemerintahan ada di atas bahunya, dan namanya disebutkan orang, penasihat ajaib, Tuhan yang perkasa, Bapa yang kekal, Raja damai. Di sini, Bapa yang kekal, ialah Tuhan Yehova secara rohani, bukan? Tuhan Yehova akan datang sebagai apa? Dia datang ke bumi sebagai seorang anak. Ia bermaksud bahwa dia datang dalam badan, bukan? Ini diramalkan bahwa Tuhan Yehova akan datang dalam badan. Walaupun dia datang ke bumi sebagai seorang anak, dia ialah Bapa rohani kita yang kekal. Dia datang dalam badan pada 2000 tahun yang lalu di Bethlehem dengan nama Yesus. Apabila Tuhan Yehova muncul di bumi ini, menukar namanya kepada Yesus, zaman manakah telah bermula dari saat itu? Zaman Anak telah bermula. Kemudian, mari kita lihat buku Kisah Para Rasul bab 4, untuk mengetahui tentang penyelamat pada zaman Anak. Mari kita lihat Kisah Para Rasul bab 4 ayat 11. Yesus adalah batu yang dibuang oleh tukang-tukang bangunan, yaitu kamu sendiri. Namun ia telah menjadi batu penjuru. Dan keselamatan tidak ada di dalam siapapun juga selain di dalam Dia. Sebab di bawah kolong langit ini, tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia, yang olehnya kita dapat diselamatkan. Dalam buku Yesaya bab 43 ayat 11, tertulis,
Akulah Tuhan, dan tidak ada juru selamat selain daripadaku. Dalam buku Kisah Para Rasul bab 4 ayat 11, tertulis, tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia, yang olehnya kita dapat diselamatkan selain Yesus. Apabila Tuhan Yehova lahir di bumi sebagai seorang anak, Dia mempunyai nama baru, yaitu Yesus. Walaupun begitu, Tuhan Yehova dan Yesus Kristus adalah satu Tuhan yang sama sekali tidak berbeza. Sebab itulah dalam buku Kisah Para Rasul bab 4 dengan jelas direkodkan, tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Oleh itu, bukankah kita patut mengetahui nama Roh Kudus juga, untuk membaptis semua bangsa dalam nama Bapa, nama Anak dan nama Roh Kudus? Kalau begitu, siapakah nama Roh Kudus? Ia direkodkan dalam Alkitab. Mari kita lihat buku Wahyu bab 3 ayat 11. Aku datang segera. Peganglah apa yang ada padamu, supaya tidak seorang pun mengambil mahkotamu. Barang siapa menang, ia akan kujadikan soko guru di dalam bait suci Tuhanku, dan ia tidak akan keluar lagi dari situ. Dan padanya akan kutuliskan nama Tuhanku, nama kota Tuhanku, yaitu Yerusalem baru, yang turun dari sorga dari Tuhanku, dan namaku yang baru. Siapakah aku di sini? Dalam buku Wahyu bab 1 ayat 1, direkodkan, inilah wahyu Yesus Kristus. Nama baru Yesus harus muncul. Nama baru Tuhan Yehova ialah Yesus. Jadi, kita dapat memahami bahawa Yesus tidak boleh menjadi nama baru Yesus. Nama terakhir yang tinggal ialah nama Roh Kudus, dan ia mestilah nama yang berbeza.